pernah dialami oleh PAS di dalam masyarakat bukan Melayu ataupun khususnya masyarakat bukan Islam. Dan ini bukan satu perkara yang kebetulan, tetapi ianya merupakan pendekatan dan kaedah politik yang dilakukan oleh Parti Barisan Nasional untuk menentukan bahawa hanya Barisan Nasional sahajalah yang dilihat sebagai bersikap toleransi, bersikap moderat. Untuk menentukan bahawa mereka terus kekal berkuasa, mereka terpaksa ataupun mereka memilih satu strategi yang tidak mementingkan persoalan kebenaran. Apa yang mereka nak lakukan ialah untuk nak kotak-katikkan saingan politik mereka. Dan cara yang terbaik ialah dengan mengatakan bahawa DAP itu adalah pelampau Cina dan PAS itu adalah ekstremis Melayu bukan. Dan hasil daripada strategi yang mereka gunakan, maka pada satu ketika dahulu memang amat sukar bagi PAS untuk mendampingi masyarakat bukan Melayu dan bukan Islam, kerana mereka diberikan gambaran bahawa sekiranya PAS memerintah dan PAS berpengaruh dan berkuasa di negara Malaysia, maka yang bukan Melayu dan bukan Islam ini akan diumban ke laut ataupun akan dipaksa untuk memeluk agama Islam. Dan strategi yang sama digunakan terhadap DAP di kalangan masyarakat Melayu, iaitu kalau DAP memerintah maka orang Melayu akan kehilangan negara mereka sendiri, orang Melayu akan terpinggir, orang Melayu akan ditindas, hak orang Melayu akan dinafikan dan sebagainya. Lalu dengan cara yang demikian mereka dapat sokongan daripada masyarakat Melayu dan bukan Melayu yang takut, yang masyarakat Melayu dia takut DAP naik, yang masyarakat bukan Melayu takut PAS naik, maka masyarakat bukan Melayu telah terbuka untuk mendengar pembujahan daripada PAS, hasil daripada usaha DAP juga. Dan ini pun kita kena akui bahawa apabila kita telah bekerjasama, maka program-program DAP telah diadakan di mana mereka pun menjemput wakil PAS, dan masyarakat bukan Melayu dengar daripada wakil PAS apa yang ingin diperjuangkan oleh PAS. Bukan dia dengar daripada UMNO, tetapi dia dengar daripada PAS. Dan oleh kerana itu juga pihak PAS pun berusaha untuk membantu balik DAP di dalam masyarakat lain, kerana kita pun tahu bahawa mereka pun menjadi mangsa seperti mana kita. Dan oleh kerana itu, kita pun bila kita buat program, kita pun panggil wakil DAP untuk datang ucap, wakil DAP untuk hadir di dalam majlis berbuka puasa lah, kita hadir dalam majlis-majlis diadakan di masjid dan di surau lah dan sebagainya, untuk nak zahirkan sikap yang sebenar DAP. Kerana bukan itu soal kita nak menipu ataupun nak membohongi masyarakat Melayu berhubung dengan DAP. Kita nak dedahkan keadaan yang sebenarnya bahawa mereka tidak memusuhi Islam dan juga tidak memusuhi masyarakat Melayu. Dan inilah sebabnya kenapa kedudukan UMNO Barisan Nasional sudah begitu terjejas, kerana mereka sekarang ini tidak lagi memonopoli kedudukan wasatiyah itu. Kerana strategi dan taktik selama ini telah pun dapat kita patahkan dan dapat kita gagalkan, dan masyarakat tidak lagi melihat DAP sebagai ekstremis, dan masyarakat tidak lagi melihat PAS sebagai ekstremis. Ya, dasar-dasar yang dilaksanakan oleh kerajaan-kerajaan Pakatan Rakyat sama ada Selangor, Pulau Pinang, Kedah, masuklah sekali Kelantan, dan di mana kalau nak tengok DAP itu sendiri, kita lihat di Pulau Pinang, kita lihat di Selangor, dan kita telah dapat saksikan bahawa tidak ada tidak ada apa-apa dasar yang anti-Islam ataupun yang Melayu. Jadi secara praktiknya, ini kita lupalah percakapan orang cakap, apa orang boleh cakap macam-macam, tapi dari segi apa yang dilaksanakan, kita lihat bagaimana Pulau Pinang bajet untuk pentadbiran Islam bawah Barisan Nasional dulu hanya 12 juta setahun, sekarang ni 64 juta setahun, bajet untuk sekolah-sekolah agama dan sebagainya, semua ini semua menunjukkan bahawa tidak ada persoalan perkauman dan anti-Melayu ataupun anti-Islam di pihak DAP yang berpegang kepada satu ideologi politik yang dikenali sebagai sosial demokrasi. Tetapi ianya merupakan satu ideologi yang PAS tak bersetujulah. Kita bukan ideologi
demokrasi sosial, ya, parti dengan ideologi Islam, ya. Tetapi dari segi dasar-dasar yang nak dilaksanakan, banyak persamaan, ya. Dasar-dasar yang nak dilaksanakan, banyak persamaan, walaupun kita datang daripada angle ideologi yang berbeza, ya. Dan di dalam perkataan rakyat, disitulah kita cuba tentukan bahawa walaupun kita ada ideologi yang berbeza, kita cuba dapatkan social policies yang sama atas dasar perbincangan dan berbangsa dan kata sepakat. Ya. Terima kasih.